بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah kita teruskan pengajian kita dalam kitab simarul jannah hari ini 16 hari bulan 8 23 kita sambung pengajian kita di muka surat 22 kitab Simarul Jannah. Simarul Jannah maknanya buah-buahan syurga. Dalam kitab ini, kitab ini diterjemah dan direngkaskan dari kitab Risalatul Muawana. Kalau kita tengok kitab asal dia panjang lagi, panjang lagi. Dan uh, ada beberapa tempat penterjemah baba kita penterjemah ni tak ambil mungkin dikata tak perlu ataupun ada sebab lain wallahu alam faslun wa yambari an yakuna laka wirdun min tilawatil kitabil aziz tudawi mu ala qiraati fi kulli yawmin wa dan sayugianya Ha, dengan awal sayugia tu mana sepatutnya bahawa ada bagi engkau dari wirid tulis wirid ni mana bacaan tetap itu makna wirid bacaan tetap harian ha, mana wirid ni baca harian kita tetapkan kita nak baca satu juzuk satu hari daripada baca Quran yang mulia yang engkau mengekali atas membaca akan dia pada tiap-tiap hari dan malam ha, kita kena ada wirid wirid itu makna bacaan tetap tulis wirid makna apa bacaan tetap harian dan sekurang-kurang yang demikian itu ha, sekurang-kurang itu wasyih kata kita ni hok ni hok paling banyak dah ni berat kita sekurang-kurang atas yang demikian itu bacaan harian kita al-Quran bahawa engkau menyimpan atas satu juzuk. Hai. Mana awal satu juzuk boleh baca? Alhamdulillah kalau boleh kak. Nah. Maknanya tuan syekh kata paling kurang satu juzuk tu hari. Maka ada ia pada tiap-tiap bulan sekali khatam. Alhamdulillah 30 hari khatam satu kali. Insya-Allah kata kita kena istiqamah lah, istiqamah. Pelajar tua, pelajar muda, kena istiqamah. Paling kurang, paling kurang, satu juzuk satu hari. Nah, paling kurang, kalau banyak, tiga juzuk pun oh, Boleh apa? Eh? eh, dia kata juzuk banyak nak tiga lah. Dan, uh, dan setinggi-tinggi, Demikian itu mana setinggi-tingginya paling banyak Paling banyak yang memboleh baca Bahawa engkau khatam di dalam tiap-tiap tiga hari sekali khatam Maknanya kita baca 10 juzuk satu hari ha, nah, Ini paling banyak 10 juzuk Paling kurang satu juzuk kalau kita nak baca satu satu khatam setiap hari dia dia kata boleh orang hafal boleh baca tapi mungkin tak sempat nak faham sebab terlalu laju Habis sekali 10 juzuk Kita bersempat menangkap Makna dia, maksud dia Kalau satu juzuk Kalau faham Lagilah tangkap Tapi kalau tak faham Nak kata apa nah, Tapi faham kalau tak faham Biarlah ada dalam jadual hidup kita Satu juzuk, satu hari InsyaAllah kata Kita pakat buat pelakon <coughs> Wa'lam anna li qur'an fadlan aziman dan ketahui olehmu bahawasanya bagi baca Quran itu kelebihan yang besar kelebihan wa asaran fi tanwir tanwiril qalbi kabiran dan memberi bekas kesan dia pada menerangkan hati itu sangat besar jadi syekh kata kita baca Quran yang pertama dapat fadilat pahala yang kedua kalau kita baca Quran dengan kita faham Dia memberi kesan kepada cerahnya hati Lapangnya dada Tenangnya jiwa Allahu Akbar Dan diriwayatkan Tulis Diriwayatkan dari Nabi SAW Afdalu ibadati ummati qira'atul Quran Artinya bermula lebih afdal ibadat umatku mana ibadat yang terafdal bagi umat ini iaitulah baca Quran tutup lepas kurungan Al-Quran tutup kurungan tamat terjemahan hadis kemudian tulis hadis ni riwayat al-bayhaqi dalam syu'abil iman kata syekh al-iraqi sanaduhu daif sanad dia lemah ha, tulis sanad dia lemah habis kalau salah lemah tak betul lah baca Quran la sanak lemah tapi memanglah if, afdal ibadat zikir yang paling baik baca Quran sebab apa baca Quran paling baik sebab dia kalamullah maknanya kita beribadat berzikir untuk ingat Allah dengan kalamullah lagi baik Di sini ada kata-kata daripada Sayyidina Ali. Tapi Tuan Syekh tak ambil. Tuan Syekh babo pun dia tak ambil. Anda duk perhati tengok memang pelik pun. Jangan tulislah. Dia kata siapa dia baca Quran dia berdiri dalam solat. Setiap huruf dia 100. Siapa dia duduk 50. Siapa dia Jadi pembahagian-pembahagian tu kita tak jumpa dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Tuan Syekh kita pun tak ambil. Kita kata sesama masalah kita ha, Jadi anda perhati banyak Beberapa tempat Tuan Syekh Penterjemah ni dia tak ambil Boleh jadi eh, Tidak perlu ke Ataupun tidak sahih dari sudut riwayat Wallahualam Maka bagi ustaz-ustaz yang baca kita asal kita risalatul muawanah ni Perlu pada takhrij al-ahadis Takhrij al-ahadis wa iyyaka ah sedak tuan syekh marah sini wa iyyaka an yakun hammuka fi tilawatika maqsuran alal iksari minha duna tadabburin wa tartil dan takut olehmu iyyaka aku beri peringatan amaran kepada kamu akan diri kamu bahawa ada hemah tulis awal hemah ni semangat ataupun target engkau pada baca Quran disimpan akan dia atas membanyakkan daripadanya kita kira nak baca Quran ni nak cukup kota ya satu juzuk satu juzuk lepas tu cukup bulan kita declare kita dah khatam Quran setiap juzuk setiap bulan setiap, setiap bulan lepas. janganlah kamu punya himmah kamu semangat kamu target kamu nak baca Quran cukup habis kota lepas. tetapi tidak tadabur tak faham apa-apa dan tidak tertil baca terlalu laju siapa tak tahu ke apa maka ini dia panggil tidak baik yang eloknya kita, sebab itulah dia kata jangan baca Quran lebih daripada tiga hari kalau tidak laju sangat jadi kita nak baca Quran biar ada tertil bukan berlagu tertil maknanya kita baca tu dengan makhraknya molek dengan susunnya ayatnya teratur tidak kata terlalu laju dan kita juga ambil beberapa ayat untuk kita tadabur kita perhatikan makna dan maksud dia jadi jangan baca saja tak payah apa jangan kena ada baca dan mencari kepahaman wa alayka idza talawta bitadabburi fahmi tengok ni dan lazimkan oleh kamu akan diri kamu maknanya kita apa yang patut kita buat apabila engkau baca Quran dengan tadabur dan tafahum macam mana kita nak boleh tadabur dan kita tafahum macam mana kita nak ha, jadi tulis itu bagaimana kita nak dapat kepahaman Al-Quran bagaimana kita nak tadabur kita nak perhatikan makna Al-Quran iaitulah iaitulah wasta'in ala zalika bit tartil wa tulis nombor satu hendaklah kita minta tolong oleh kamu akademikian, maknanya kita kena lakukan untuk dapat tadabbur tadi yang pertama dengan tartil baca dengan teratur dan hadirkan olehmu pada hati hati pun khusyuk fikir tentang makna Quran dan perhatikan olehmu dengan hatimu akan kebesaran mutakallim. Siapa dia mutakallim? Allah yang berkata-kata dengan Quran. Sifat Allah Taala kaunuhu mutakalliman. Allah Taala sentiasa berkata-kata. ada kata-kata. itulah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bahawa engkau di hadapannya seolah-olah kita baca Quran ni kita duduk berhadap dengan Allah Azza wa Jalla. Engkau baca atahnya kitabnya yang menyuruh ia akan dikau padanya. Dalam Quran ada suruhan dan menegah ia ada larangan akan dikau dalam Quran dan memberi pengajaran ia akan dikau dan berpesan ia akan dikau. Maknanya dalam Quran ini semua ada, arahan, larangan. Nasihat, bimbingan. Semua dalam Quran. Jadi kalau kita nak apa baca Quran, jumpa belakang dalam tu. Nak akidah pada, nak pekoh pada. Ha. Wa kun 'inda qira'ati ayati tauhid tamjid. Nah dengar ni. Ini ini cara-cara nak dapat nak dapat apa ni tadabbur dan tafahum. Dan jadi olehmu pada ketika baca ayat-ayat tauhid Ayat yang menyentuh tentang keesaan Allah Azza wa Jalla Menyentuh tentang Tauhid kepada Allah Dan Tamjid Tamjid maknanya membesarkan Allah Azza wa Jalla Hal keadaannya engkau penuh dengan Ijlal Hai, Itu ayat kita ni Arab Melayunya bawah. Ijlal Penuh dengan rasa keagungan dan takzim kebesaran Allah azza wajalla. Sebab kita baca kalam Allah, biar kita terasa azamatullah azza wajalla dalam jiwa, dalam hati kita. Ha, baru betul. Mana bila kita baca ayat tentang tauhid, kita rasa keagungan Allah. Dan pada ketika baca ayat-ayat wa'dun. Wa Tulih wa'dun, wa mana janji baik, syurga, syurga, syurga. Itu dia panggil wa'dun. Wa dan wa'idun bubu bari pengin tak gerak ni guna ni wa'dun apa dia wa'dun baik wa'id apa dia wa'id janji seksa bagi orang derhaka Ah, ha, itu dia wa'id hal keadanya engkau penuh dengan gemar-gemar maknanya nak kita bila Allah Ta'ala janjikan syurga kita pun semangat nak syurga dan takut bila kita baca ayat-ayat tentang neraka kita takut. Ha ingat Ini ini cara teknik bacaan berkesan. Tulis tepi kita. Teknik bacaan berkesan itulah cara dia. Dan pada ketika baca ayat-ayat suruh ayat arahan Allah suruh buat benda ni. Dan menakuti ayat larangan. Ayat larangan hal keadaan engkau yang syukur maknanya bila kita dengar ayat Allah kita buat dah benda ni kita syukur dan mengaku dengan taksir kita mengaku kita ni lemah tidak sempurna ibadat kita tidak banyak amalan kita itu makna taksir kecuaian kita dan minta ampun minta ampun pada Allah di atas kelemahan lagi cita-cita atas bersungguh-sungguh kita berazam untuk nak waqhi ja nak buat amal dengan sungguh-sungguh wa'lam an hadzal qur'an huwal bahrul muhith <tuh> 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 dan ketahui olehmu bahwasanya qur'an itu lautan yang meliputi lauk yang terlalu luas dan daripadanya dikeluarkan permata-permata segala ilmu mana dalam Quran ini semua semua ilmu ada dalam Quran ilmu sains pun ada ilmu teknologi pun ada semua ada dan elok-elok segala paham maknanya segala kepahaman yang baik tariqul Tariqul fahmi ha, wa nafaisul fuhum kepahaman yang baik semua dalam Quran. Dan mereka yang dibukakan baginya jalan faham pada Al-Quran daripada orang yang mukminin. Nasya berkekalan oleh terbukanya dan sempurna cahayanya dan luas ilmunya dan jadi ia tidak jemu baca akan dia pada malam dan siang kerana bahawasanya sungguhnya mendapat ia padanya akan maksudnya dan berjumpa padanya dengan perkara yang dituntut olehnya dan itulah sifat murid tulis mula istilah murid mana orang yang betul-betul berjalan menuju kepada Allah Azza wa Jalla yang benar jadi kalau kita baca dengan faham maka hati kita terbuka ilmu yang ilmu yang kita dapat kita pun tak jemu baca Al-Quran sentiasa baca sebab inilah sifat murid orang yang berjalan menuju kepada Allah yang benar as-sadiq yang benar kalau tidak jadi main-main kita ni kata Syekh kata Syekh Abu Madian Rahimahullah ta'ala Kita tulislah Kita dah belajar dalam kita Imamun Nawawi Al-Azkar Ulama-ulama Ahlu Sunnah telah mengkhususkan bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Para sahabat apa radhiyallahu anhu Ulama-ulama lain pada sahabat Rahimahumullah Jadi kalau kita baca nama-nama syekh Kita kata berkata syekh Abu Madian Rahimahullahu ta'ala tidak ada murid itu murid maknanya tak ada betul-betul orang yang nak berjalan menuju kepada Allah Azza wa Jalla sehingga ia mendap mendapat ia pada Quran akan barang yang menghendaki ia jadi kalau betul-betul orang nak dia akan jumpa semua ilmu tentang Allah tentang Rasul tentang akhirat jumpa di mana jumpa dalam Al-Quran orang yang tak jumpa dalam Al-Quran itu bukan salah Quran salah dia tak faham Orang okay, yang so ngaji mengaji Quran takut. Quran ini untuk dibaca sahaja-sahaja, tidak boleh untuk belajar, untuk tafsir tak boleh. Ini bahaya. Sebab itulah ada setengah orang ini keluar kenyataan yang tak tak, tak baik. Mari duduk ceramah pagi tadi ni. Siapa dia berpegang dengan Quran dengan sunnah, orang ini boleh jadi sesat. Okey. Macam mana boleh jadi sesat? Yang sesat tu orang yang salah tafsir Quran, Bukan orang yang pegang dengan Quran Wa alaika bil muhafazati ala qiraati suwar ha, Dengar ni, suwar saya kata Dan lazimkan olehmu Mana sentiasa lah kamu Biasakan diri kamu dengan memelihara atas baca surah-surah dan ayat-ayat yang oleh menyungguhkan pada hadis atasnya. Hai. Apa dia maksud dia? Ha arak sedak. Allati warada al-hasu 'alaiha fi sunnati fi ba'd al-awqat. Maknanya tuan syekh kata sentiasalah kamu baca beberapa surah yang ada dalam sunnah Nabi sallallahu kelebihannya dan waktu bacaannya pada setiap hari. Kita baca ayat tu. Dan setengah daripada yang demikian itu Di antara surah yang kita kena baca sentiasa mengikut waktu Iaitulah surah Kita baca pada tiap malam Alif Lam Mim Sajadah Dan Tabarakal biadihilmul. Sebab ada dalam hadis Yang menyebut tentang apa ni Nabi SAW tidak tidur kecuali dia baca dua surah ni so, apa ni Alif Lam Mim Sajadah dan Tabarakallazi biyadihi ilmu. Ha lo ni kita baca ke dak? Eh. Baca. Baca so ke baca dua? Ya Allah ke. An Jabir ibn Abdullah tulis hadis. An Jabir ibn Abdullah Jabir bin Amr kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yanamu hatta yaqra alif lam mim tanzil as-sajdah wa tabarakal ladzi bi Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan tidur sehingga baginda membaca surah As-Sajdah dan Al-Mul. Hadis ini rawahu Tirmizi wa Ahmad kata di muhaqqiq sanaduhu sahih. Kena baca. Jangan tak baca. Dan surah Al-Waqiah. Tulis surah Al-Waqiah. Siapa dia baca surah Al-Waqiah pada setiap malam dia tidak akan ditipu kepapaan tak apa-apa tak miskin tulis hadis ni sanak dia daif sanak dia lemah banyaklah kalau kita nak ikut sosoknya banyak tuan syekh ni sebut anak akan sebut yang sahih aja dan amanar rasul sehingga akhir surah oh, ni jelas apa ni amanar rasul ni dalam kitab kita ni kitab zikir pagi petang ni kita dah sebut di antara ayat kita kena baca pada waktu pagi amanar rasul dan juga pada waktu petang ha rasul sampai ke akhir surah al-baqarah jangan lupa baca ayat ni. Ha. Dan surah ad-dukhan pada malam Isnin. Ha ini tak sahih. Dhaif. Dan Jumaat Malam ad-dukhan Senin dan dengan Jumaat tu tidak tidak sahih. Dan surah al-kahfi pada hari Jumaat dan malamnya. Ha ini jelas. Surah kafi kita kena baca Alhamdulillah para pelajar Kita sudah terbitkan tafsir surah Al-Kafi Hasil daripada kita duduk baca uh, Apa ni pada Pagi-pagi itu sudah keluar Dalam ni kita ada Kelebihan surah Al-Kafi ada beberapa hadis Yang menyebut tentang surah Kafi nah, Jadi kita baca Baca surah kafi ini menyelamat kita daripada Dajjal siapa dia baca surah kapi pada hari Jumaat Allah Ta'ala cerahkan hati dia sampai seminggu yang akan datang ia ni jelas surah kapi sahih bacaan dia pada hari Jumaat ataupun malam Jumaat ada riwayat dan jika mungkin Engkau akan dikau bawa engkau baca akan suar Al-Munjiyat As-Sabah ha, dia panggil surah Al-Munjiyat As-Sabah pada tiap-tiap malam kalau tiap, tiap, malam Nabi suruhnya, tandalah. Kita bagilah kepada pelajar yang sahih. Baca malam belum tidur. lah tiga kul. Tulis itu. Al-Munjiak ni. Tiga kul. Dan juga baca surah ayatul uh, ayatul kursi. Itu jelas. Kerana baca tiga surah tadi dan ayat kursi mempunyai kelebihan yang besar. Dan kerana demikian itu bahawa engkau baca apabila berpagi-pagi engkau. Pagi baca juga. Ayat kursi aman rasul. Baca tiga kul. Dan apabila berpetang-petang engkau baca waktu petang. Dan akan awal surah Al-Hadid dan akhir surah Al-Hashri. Al-Hadid dengan Al-Hadid hashri ini riwayat dia tidak tidak sahih. Daif. Dan surah Al-Ikhlas tiga kali. Ha, ini, ini sahih. Pagi, petang, nak tidur nak tidur Nabi aja siap ni tiup lagi sapu kepala sapu sapu ke tubuh dan muawwizataini tulis awal muawwizataini mana dua dua apa ni dua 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 kul dua kul lagi dia sebenarnya kalau kata tiga kul kul wallah kul a'udhu rabbil falak mambil nas kalau kata muawwizat tiga pelindung ni tiga tadi muawwizataini dua dua kul kul Allah, suku al ikhlas dan muawizata ini pada ketika hendak tidur serta ayatul kursi maka ini ini sahih dan kulia ayuhal kafirun dan jadi olehmu akan dia barang yang engkau berkata akhir barang yang engkau berkata wallahu yaqulul haqqo wa huwa yahdi sabil Allah Ta'ala lah yang, ber, yang berkata, berkata dengan kebenaran dan dialah yang tunjuk jalan yang benar. Jadi Tuan Syekh kita ni rahimahullah, dia semangat dah, dia semangat. Dia kata, Wa'alaika bil muhafadati, naklah kamu baca ayat-ayat yang ada kelebihannya dalam sunnah untuk dijadikan zikir harian setiap hari. Nah, cuma, Tuan Syekh kita tidak asingkan di antara surah-surah yang sahih riwayat dia dengan surah-surah yang daif ataupun tidak sahih dia sudut riwayat kita pun tak apa ni tak detailkan yang pentingnya hak sahih tadilah al-mul tiap malam ayatul kursi amanar rasul tiga kul ini semua ni yang sahih kita baca yang, yang tu Surah Al-Mulk pun Bukan surah lepas isya, surah nak tidur. Eloknya macam itulah. Bila kita nak tidur, kita baca surah Al-Mul. Dan baca surah-surah yang disebut tadi. Tapi jadi sekarang ni jadi satu trend, fenomena dipanggil. Boleh katakan banyak masjid lepas lepas isya baca surah al, surah apa ni surah al-mulk. Bila kita tanya dia kata apa? Dia kata manusia hari ini kalau balik rumah tak baca dah jadi tu email tu lu baca selalu wallahu alam terpulalah kepada kekuatan masing-masing tapi eloknya kita baca belum tidur tamaklah isu yang pertama tajuk kita pada kali ini iaitu lah menjaga wirid bacaan al-Quran dan tadabbur maknanya pada setiap hari kita berpindah pula kepada masalah yang kedua. Untuk siri ini. Tulis tajuk di awal. Iaitulah membaca ulang kaji belajar ilmu setiap hari. Ha. Baca ulang kaji setiap hari masalah ilmu. Kena mengaji maknanya. Jangan tak belajar. Jangan duk main hanyut gitu ya. So, khabar baca, muka buku baca, muka kitab tak baca. La. Wa an yakuna lakawidun min qira'atil ilmin nafi'. Kata tuan syekh dan sayugianya dan sepatutnya ada bagi engkau wiri wiri tu eh, bacaan tetap harian daripada membaca ilmu yang memberi manfaat apa dia ke ilmu yang beri manfaat? Tengok. Tulis apa? Iaitu, tuan saya sendiri dia dia huraikan apa dia ilmu yang bermanfaat. Tulis tepi. Tulis tepi kita ilmu yang bermanfaat. Definisi ilmu yang bermanfaat iaitu ilmu yang menambah ia pada makrifah engkau. Maknanya bila kita belajar menambahkan ilmu kita, kepahaman kita dengan zat Allah Ta'ala lagi kita kenal Allah dan sifatnya sifat Allah dan af'alnya apa dia af'al? perbuatan Allah lagi kita kenal Allah dan ala'nya ha, tengok dia tulis ikut arak tu atas lam tu ada tanda panjang ala'nya ha, arak capa Melayu pening ke tidak? Alaknya Maknanya Ni'mat-ni'matnya Alak dengan makna ni'mah Jadi kita kenalah ni'mat Allah Ta'ala kepada kita ni Bahawa kita tahu Apa dia ni'mat Tuhan beri kepada kita Dan mengetahui Engkau dengan dia Barang yang menyuruh ia akan dikau Dengan dia Daripada ta'at Bila kita belajar ilmu kita tahu Ini arahan Allah ini barang yang menegak ia akan dikau Barang yang ditegah oleh Allah Azza wa Jalla Daripada maksiatnya ha, Hak ni halal, hak ni haram Macam mana kita nak tahu? Kita kena belajar Dan memperkai, mempersaka akan dia ha, Jadi kalau kita belajar ni Kalau kita belajar Yuri suka Ilmu ini akan mempersaka Akan memberi kepadamu sifat zuhud pada dunia zuhud tulis awal makna apa zuhud tidak tamak pada dunia dunia mari kita ambil dia lari tak kejar dan gemar pada akhirat dan mengetahui engkau dengan dia barang yang menyuruh dan memperlihat ia akan dikau dengan aib dirimu dengan ilmu itu kita tahu kita ni lemah banyak dosa, banyak kesalahan dan kebinasaan amalan kau amal yang kita buat ni membinasakan kita sebab benda tak baik dan tipu daya seteru engkau ha, tulis, jauh itu semua tu definisi ilmu yang bermanfaat tulis apa ya, tulis dah definisi tulis tapi kita definisi ilmu yang bermanfaat, panjang Tuan Syekh kita bagi lima baris tarikh Ta ilmu bernafaat sebab itulah ulama ahlu ahlul qulub kata tulis ya ringkasan ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang mendekatkan kita kepada Allah menjauhkan kita daripada maksiat nah, itu dia panggil ilmu bermanfaat tapi kalau kita lagi belajar kita lagi jauh daripada Allah maksiat berani buat juga ah, maka itu dia panggil ilmu tak bermanfaat ngaji banyak tapi tidak takut kepada Allah Azza wa Jalla ini cukup mer cukup berbahaya dan bermula ha dengan asuhan saya kata wa hadzal ilmu sabitun fil kitab was sunnah dan bermula ilmu ini sabit mana terdapat dalam kitab yakni al-Quran dan sunnah Nabi SAW dalam kitab-kitab hadis kita kena belajar kita mengaji Quran dengan tafsir kita belajar hadis dan syarah hadis dan segala kitab imam-imam sama ada kitab pekah mazhab mazhab syafi'i ke mazhab lain itu semua tu kitab ataupun kitab-kitab yang yang membincangkan tentang akhlak muru'ah Ah, ha, muruah ni bahasa, bahasa orang ceramah lah ni dia panggil tata kelola. Tak kalau kata tata kelola ni jadi tata kelaut, tak jumpa betul jadi. Yang betulnya ilmu akhlak lagi lebih baik. Akhlak. Dan menghimpunkan akan dia oleh Imam Al-Ghazali. Betul ke Nama dia Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali meninggal pada tahun 505. Ada beberapa kitabnya yang besar kadar Besar Jadi kitab Imam Zalim ni banyak Ada kitab di hafsar, Kedudukannya Banyaklah kitab dia Al-Kabiratul Hazar Dan Besar bahaya besar juga bahaya bahaya di sisi mereka yang ada baginya kecerapan pada agama mana orang yang faham agama dan kejap pada ilmu dan sempurna yakin maknanya kalau kita ni faham kitab-kitab ni maka kita akan rasa mantap bila kita belajar sebab itulah kitab-kitab ni kita kena belajar mengikut kemampuan kita kita baru nak belajar jangan ambil kitab besar Eh pelajar-pelajar kita ni awal Kita nak mengaji ni jangan ambil kitab besar Bermula kita kecil Kali kita Imam Ghazali Dia mula dengan kitab nama dia Bidayatul Hidayah ha, Kemudian Apa ni Ayuhal Walad Kau kau kau, kau naik Ni mari-mari Mentah ke dia ada duit Beli kitab Ahiyah Ulmudim Kedik begini kitab ah, Tak ada apa dah lah ha, ni terbalik orang panggil Jangan terbalik Kita mula dengan tahap belajar berperingkat jangan belajar nak besar dulu nak suruh-suruh jangan maka mengekali olehmu akan mutala'ah akan dia maknanya kita kena kekal belajar kitab-kitab yang baik-baik yang besar-besar ini jika ada engkau itu hemah mana semangat pada melalui jalan dan gemar pada sampai kepada mertabat tahqiq mana nak sapa kepada mertabak orang yang boleh faham betul-betul. Dan sesungguhnya ketunggalan ketunggalan ni payah nak kata. Dia tulis sini infaradat mana di antara keistimewaan kitab-kitab Imam Ghazali daripada kitab-kitab bagi muhaqqiqin ulama tasawuf dengan menghimpun dia himpun dalam kitab dia tu dan hasil memberi bekas pada masa yang yang pendek jadi dia kata kitab Imam Azali ni bagus sebab dia tahrir jadi bagi anaknya untuk pelajar-pelajar yang baru jangan masuk kitab-kitab yang besar bahaya kita tak faham akhirnya istilah-istilah dia banyak kalau kita nak belajar ilmu Ilmu tasawuf ni, ilmu tasawuf. Pada peringkat permulaan, cukup dengan kita belajar kitab, anak kunci penawar bagi hati. Ada kitab penawar bagi hati? Mana kitab kita? Kitab penawar bagi hati. Anak ada syarah sini, syarah macam-macam, tempat ada syarah. Kitab penawar bagi hati ni, kita nak supaya para jemaah kenal kitab ni. Kemudian kita juga ringkaskan daripada kitab penama bagi hati kitab-kitab lain kitab-kitab Arab alhamdulillah ana dak kan, bukan saya tulis saya usahakan menyampaikan ilmu sekarang ni ada tiga buah kitab nama dia musafir menuju Allah nama kita rahmat Allah Taala tidak pernah terhenti dan dunia bukan syurga ini semua ni kita tasawuf tasawuf yang murni kalau orang orang biasa baca pun boleh faham. Kita tak usah masuk tersaung pelik-pelik, nanti baca pun tak faham, nanya kita. Ha jadi kita tapi orang suka. Orang suka belajar saja tak faham. Ha ni kata tu pelik. Dengar ada cerita belajar saja tak faham. Eh, balik. Ha jadi kita tersaung ni jangan baca pelik, kalau tidak kita akan tersasar, tak tahu nak pergi mana. Ha, jadi kita kata bahaya. Mari kita belajar yang pelik Yang jelas dia punya ilmu Tak usah duduk cari yang yang payah-payah Cari yang mudah untuk kita faham dan kita amal Itu yang baik Dan ke atasmu ha, Tulis belajar Subjek yang kedua kita kena belajar Dan hendaklah engkau membaca Membanyakkan daripada membaca kitab-kitab hadis Awe, Tulis di antara muqarra kitab hadis yang kita kena baca Bagi orang awam Muslimin Iaitulah kitab Riyadus Salihin Bagi Imam Al-Ghazali Tulis nama kita Riyadus Salihin Bagi Imam Al-Ghazali Kalau tak ada orang yang ngajar di kampung awak Buka je channel youtube Halakah Abu Anas Madani Alhamdulillah Kita sudah khatam Kitab Riyadus Salihin Hampir 200 siri kuliah Seratus berapa lah? Seratus lima puluh Lebih Daripada awal kitab kita Kitabul ikhlas sampai ke kitab terakhir Awak beli kitab Ngaji Oh dia kata ngaji dengan YouTube ni jadi ke? Eh kenapa tak jadi pula je? Ya, ada kan ni? Hak tak jadi tu hak ilmu bawah lepas ni Hak ni hak tak jadi ha. Baiklah Baca kitab-kitab hadis kita hadis yang yang elok dibaca oleh orang awam apa nama hadis riyadus salihin lagi hadis 40 dengan syarah dia hadis 40 kalau baca saja memang tak faham banyak hadis-hadis dia pendek kita kena baca sekali dengan syarah alhamdulillah ana telah khatam kitab ni kita apa ni kitab syarah hadis hadis 40 oleh susunan Imam Nawawi kita juga baca dengan dengan huraian dia kita al-wafi sudah baca khatam ada dalam youtube kita riyadu salihin susunan imam nawawi imam an-nawawi rahimahullah ta'ala sudah khatam sekarang ni kita sedang baca kita Azkarun Ad nawawi insyaAllah kita akan khatam pula dan kita tafsir ha, kita tafsir apa kita nak baca kena pilih tafsir jangan baca mentah ke tafsir pakai baca lak kita baca tafsir-tafsir yang ringkas Yang sesuai dengan ilmu kita Sekarang ini sudah ada Dia panggil tafsir muyassar Tafsir Aisarut Tafasir Ada, beli kita Kita Ringkasan uh, Ringkasan apa Ringkasan uh, Tafsir Ibn Kathir ha, Jangan beli Ibn Kathir, besar Beli ringkasan saja Beli ringkasan Ibn Kathir ha, Comel Kalau tafsir Malaysia Terjemahan makna dia Pimpinan Ar-Rahman Cetakan hak asal Hak asal Hak Abdullah Basmih Bukan cetakan baru yang digubah oleh Oleh penggubah-penggubah yang setahun dua ni Banyak apa ni Mengubah Hak ori itu. Jadi kita suka hak asal Hak ori ni anda tak boleh kata Sebab saya tak baca semua jadi kita kempen yang asli punya. Ha. Apa lagi kita nak belajar? Ha, baru ni anda tengok ada sekumpulan duk ngaji dia panggil Tafsir Ibn Abbas. Tanwirul Miqbas fi Tafsir Ibn Abbas. Bila kita semak tafsir ni tidak sahih daripada Ibn Abbas. Nanya pakak duk ngaji kita tafsir pelik-pelik. Jangan. Cari tafsir yang muktabar dan mutalaah kitab-kitab kaum kaum sufi sekalian ya tulis kitab tasawuf yang murni mana kitab kita tadi saya sebut kitab apa tadi kitab Anak uh, penawar bagi hati ini kitab mudah yang mudah ringkas banyak lagi lah tadi saya sebut tiga buah kitab kita cara ringkas-ringkas boleh insyaallah jadi bukan semua kitab tasawuf sesuai dibaca oleh orang kadang-kadang dia istilah dia banyak Dan jangan lupa kita akidah kita tauhid pada Allah azza wajalla kita kena baca di antara tauhid yang mudahnya tauhid macam kita kita Syekh Abdul Qadir Mandili Abdul Qadir Mandili dia ada tiga kitab yang berkaitan satu penama bagi hati yang kedua kitab dia anak kunci syurga yang ketiga ini fokus tentang akidah saja nama dia perisai bagi sekalian mukallaf yang pelajar duk baca sekarang ni hari apa hari ahad anda baca dah kita tu khatam dah sini beberapa tahun dulu rakaman kita ada dalam dalam youtube pelajar-pelajar yang tak sempat khatam di sini boleh belajar uh, kitab kita syarah kita kepada kitab perisai bagi sekalian mukallaf ada dalam kitab boleh cari dalam rakaman kita alhamdulillah kena ngaji kita akidah kena belajar kalau tidak kita tersasar nanti Maka bahawasan yang demikian itu pembukaan yang am Dan jalan yang tam Jalan yang sempurna Seperti berkata oleh setengah al-arifin Setengah arifin ini setengah orang-orang yang Kena Allah Azza wa Jalla Kena Allah Azza wa Jalla Haa tengok ni Bagus tuan syekh ni Arifin tulis tapi kita perhatian di antara kita-kita yang tidak digalakkan baca bahkan setengahnya dilarang baca setengahnya tidak galak setengahnya dilarang apa dia kita dan tetapi saya gie bagi engkau sepatutnya bagimu bahawa engkau memelihara daripada mutalaah Mutala'ah ni maknanya jangan duk baca kitab. Barang yang melengkapi, yang terkandung ia daripada risalah-risalah mereka itu, risalah-risalah ahli-ahli tasawuh yang pelik ni, atas pekerjaan yang ghamid, tulis, yang ghamid yang yang payah-payah. Istilah dia payah, siapa kita pun tak faham, macam mana kita nak beraman. Oh, dia punya kadang-kadang dalam kitab kita ni, takluk tu takluk ni, dalam kitab tasawuf pula dia panggil akabat Dia punya istilah-istilah Fana -istilah, uh, Macam-macam dia punya istilah yang payah Tak usah baca tu Sebab bukan label kita nak ngaji tu Dan haqa'ik Haa banyak Wal haqa'ik al mujarada Dan hakikat-hakikat Hakikat, -hakikat. hakikat makrifat ni Sekarang ni ada kumpulan makrifat dia panggil Sebenarnya bukan makrifat Kumpulan maklipat Ha, sudah ada dah Okay, kitab dia pelik Tapi dia punya channel youtube Juta orang okay, tengok Baris pelik ni minat lalu orang okay. Majlis agama dah keluar Kitab dia tu sesak Ajaran akar itu pun sesak Ramai juga orang nak jadi sesak Dia ikut dia Ini bahaya pelajar-pelajar kita ni Ingat molek. Dan ini segala perkara Didapat akan dia Kitab yang tak boleh baca ni daripada kebanyakan karangan Sheikh Ibnu Arabi. Tulis awak, Ibnu Arabi tak ada aliklam. Kalau ada kalau kalau yang ana selalu sebut nama ni, nama Ibnu Arabi, lain tu. Itu nama dia apa? Nama dia Ibnu Al-Arabi. Yang itu ulama hadis dan ulama tafsir, ulama fiqh. Ah ha, itu tak apa. Kalau dia tulis Ibnu Al-Arabi Ada alik lah, Al-Maliki Itu boleh baca Itu maktabar Tapi kalau Ibnu Arabi Tak ada alik lam Ini bahaya Ini merbahaya Sebab apa Ibnu Arabi ini bahaya ha, Dengar ni awak Dia kata apa ni Kitab Ibnu Arabi ni bahaya sebab apa ada sebuah kitab bagi orang yang nak tahu, nak kenal, nak kenal ibnu Arabi, beli kitab ni ustaz-ustaz yang Arab tu ni Ibnu Arabiyyu aqidatuhu wa mauqifun wa ma ulama muslimin minhu ada jua dikeluar oleh maktab apa tak apa, apa nama tulis Ibnu Arabi aqidatu wa mauqif ulama muslimin amin di antara kata-kata dia pelik dengar ni awal, supaya awak tahu kata Syekh Al-Qadi Badruddin Ibnu Jamaah ni ulama ahli sunnah dia kata kitab Ibn Arabi nama dia Fusul Al-Fusus fil Hikam Dan lain-lain dia kata Hadhil Fusul al Mazkura Ini apa-apa yang disebut dalam kitab kita ni Bid'atun wa dalalatun Wa munkarun wa jahalatun La yasra ilaiha wa la ya'ruju alaiha Jangan tengok pandangan-pandangan yang disebut oleh Ibn Arabi Ini bahaya Ha tengok ni Dan kata Syekh as subki subukin ulama ahli sunnah wa min dikata apa wa man kana miha aula sufia al mutaakhirin ulama-ulama tasawuf yang mutaakhir seperti ibnu arabi dan pengikut-pengikutnya fahum dalalun juhal kharijun an tariqatil islam jadi kita terus baca kitab-kitab yang ditulis oleh ibnu arabi banyak lagi kata-kata anak -kata, pun malah nak sebut yang pentingnya oleh tuan saya sebut Tuan Syekh kita pun dah beri peringatan tentang bahayanya kitab-kitab Ibnu Arabi. Oh dia kata kitab Ibnu Arabi ni untuk orang hebat-hebat je. Untuk orang yang ulama kadang, kadang kita tidak ulama tak sedar baca. Ana sekali ana jumpa seorang tok Syekh di airport Kota Baru. Dia pakai jubah pakai ulama lah pakai ulama hebat. Dia bangun nak pergi. Dia nak naik ke Kota Baru. Okay? Kita orang naik kapal juga. Anak murid dia tanya. Dia kata, Aji kenal ke Pakcik tadi? Syekh ni, ni kenal? Kata, tak apa kenal, tak apa cek. Oh, dia kata, tu lah pakar tersawuf. Pakar tersawuf di negeri kita ni. Kata, setara mana nak tersawuf tu? Dia kata, kalau dia bercakap, dia mengajar, kita tak faham. Oh, kata pakar ni, kita mengajar siapa orang tak faham, baru jadi pakar. Ha, kalau kita mengajar ni, malam ni payah kita tak payah? Payah. Tak pakar lagi tu. Kena aku mengajar siapa mu tak payah belakang budak-budak ni. Tengah ngor je ni. Itu dia terpakar tu. Apa pak? Kita nabi kita ulang tiga kali perkataan nak suara faham. Jadi kita duduk cari benda kita kita tak, tak faham. Kita kata ini nyanyo. Ha. Nanyo kata nyanyo. Jadi tuan saya kata tu saya cari kitab-kitab yang ramit. Yang istilah pelik-pelik. Yang menyusahkan. Tak usah dan pada sedikit daripada risalah Imamul Ghazali. Orang oh kata ada juga risalah Imam Al Ghazali Yang pelik. Nama apa? Nama kitab dia Kitabu Mi'rajus Salikin. Mi'rajus Salikin ataupun Mi'rajus Suluk. Tulis itu Mi'rajus Salikin atau Mi'rajus Suluk. Para pengkaji mengatakan kitab ini masykuq. Diragui nisbah kepada Al Ghazali. Orang okay tak di, tidak dipercayai sebab isi kandungnya dia pelik sedangkan Imam Ghazali ni dia ada kitab Tahafut Al Falasifah maknanya yang game falsafah dia lawan dengan puak falsafah al batiniyah dia lawan jadi tiba-tiba kitab dia pelik jadi orang dia kata diragui kadang Imam Ghazali dan yang kedua kitab Al madnunubihi bihi alal amah tulis nama kitab ni kalau mujupa ni tak tepi Al-Madnunu bihi alal ammah Kata Syekh Abdul, Abdul Rahman Al-Badawi Dalam kitab Mu'allafat Al-Ghazali Abdul Rahman Al-Badawi ni Dia tulis kitab Mengkaji tentang kitab-kitab Imam -kitab ghazali Dia kata kita Al-Madnunu bihi Di antara kitab yang disahkan Bukan daripada ghazali Jadi tak sedap baca Tua dia pun apa, apa ni tuah dia apa, di, apa ni, ni sebuah kita diragui isi dia pula pelak atau so baca banyak lagi lah pelajar-pelajar ni kita kita ni duk jual di dok jual di sini dipanggil makrifat tulis kita oh, bahaya ni makrifat tok kenali salah kita tu memang sudah dikeluarkan kenyataan tapi ada orang jual lagi ada orang sebar lagi makrifat tok kenali lah makrifat tok makrifat ni semua tu dipanggil bukan makrifat maklipat dia nyelipak ke dia habis. Ya. pengikut dia tak asuk, habis jadi punah. Banyak lagi lah buku ajaran sesak, ajaran nur, apa nama ni, hakikat insan, makna suha berapa benda. Ingat dalam siri kutubah kita dua minggu lepas. Ada satu tajuk ini keluar oleh oleh majlis agama, iaitu lah di antara unsur-unsur ajaran sesak. Dia keluar buku. Ada dalam buku tu ada pada anak yang kita dah baca sini, ringkasan dia kita telah baca. Pelajar-pelajar boleh ambil tengok. Meh, hey, dengar tengok ni. Dan telah menyebut oleh Syekh Zaruk. Ha, siapa dia Syekh Zaruk ni? Nama dia Ahmad bin Muhammad Al-Zaruk daripada orang Maghribi. Ha. Dalam kita fi taksisil qawaid. Kita ada nama taksisul qawaid akan satu kaedah pada menakuti kaedah at-tahzir kaedah mentahzirkan daripada kitab-kitab yang berlakunya ajaran-ajaran seperti yang pelik-pelik ini jadi kena dia disebut maka murajaah oleh mu akan dia tengok kitab tu dan jika engkau kendaki dan tidak menyebut dia dalam perhimpunannya akan segala karangannya Syekh Abdul Karim Abdul Karim Al-Kailani. Jadi dalam kitab Taksisul Qawaid ini kata di antara kitab yang tak boleh baca juga kitab Abdul Karim Al-Kailani. Uh, dia tak sebut dalam kitab dia Abdul Karim Al-Kailani sebab Kailani ini kemudian daripada daripada Zarub Jadi dia tak sebut. Li'annahu mutaakhir. Tapi kitab dia, kitab Amrul ini tidak disebut oleh Zaruk kerana dia terkemudian dan segala karangannya daripada barang yang sayuga dipeliharakan daripadanya jangan dibaca. Ihtiras. Patutnya dijauhi tuan Syekh ni terjemah dipeliharakan tulis mimma yang baril ihtiras sayugia dijauhi daripadanya tulis awak kalau tidak jadi keliru dipelihara guna pula dia dijauhi daripadanya ataupun pelihara diri kita daripada baca dia tak apa kerana memilih akan selamat selamat agama kita selamat kepahaman kita jangan duk baca kitab-kitab yang pelik nah. maka jika berkata oleh yang berkata ada kalau ada orang kata fa in qala qailun kalau ada orang kata tiada mengapa atas aku pada mutalaahkan kitab-kitab ini kerana bahawasanya aku ambil barang yang aku faham. Dan aku serah barang yang tidak faham akan faham. Tidak aku faham bagi yang ber, berkatanya. Jadi kalau ada orang yang kata, tak apa saya baca ni, kalau mana saya faham saya ambil. Yang saya tak faham, kita serahlah kepada Tuhan dia. Macam ada ustaz kita ngajar sini dah. Dia kata, ha ni wah wujud kapa-kapa dia ni kita tak faham. Ini semua ulama' jadi tak suruh baca selalu senang. Kalau baca keliru budak-budak. Faham -budak. tak? jadi jangan jangan duduk baca. Sebab bahaya itu. Nas saya dikatakan baginya sungguhnya telah sepatutnya engkau dan kami sesungguhnya kami takut atas engkau dan barang yang engkau faham bahawa engkau faham akan dia atas lain daripada wajahnya maka sesak engkau daripada jalan yang betul. Jadi tuan saya kata jangan duduk baca kalau benda benda tak betul. Nanti kita give, ikut dia, kita pula jadi sesak macam dia. Seperti barang yang jatuh demikian itu bagi beberapa kaum yang berharap berhadap dan tekun mereka itu atas mutala'ah ini kita yang tersebut maka jadi mereka itu zindik. Zindik ni jadi sesak. Dan ilhad. Ilhad ni maknanya tak percaya ke Tuhan. Berkata mereka itu dengan hulul. Apa makna hulul? Tulis hawan Hulul ni dia kata Tuhan Tuhan tu dia dia tu Tuhan. Ha, hulul mana Tuhan masuk dalam dia. Tuhan duduklah jubah aku ni dia kata. Dan ittihad sama dia dengan Allah Taala. Tuhan tu dia dia tu Tuhan. Mu tu aku aku tu mu. Ha tu. Ni ada orang tafsir huwa huwa tu nabi. Ada juga. Ha, maka dia panggil gulung yang golongan hulul ittihad wahdatul wujud yang melampau ini jangan sekali-kali kita dekati kerana dia sangat berbahaya kata tuan syekh fala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim tidak ada daya upaya untuk selamatkan diri kita daripada perkara yang tidak baik ini kecuali dengan pertolongan Allah yang maha tinggi yang maha agung alhamdulillah tamaklah kita bab kelebihan membaca ilmu jadi kesimpulannya kita kena baca ilmu yang bermanfaat jangan pergi baca ilmu yang mudarat boleh? InsyaAllah Baiklah para pelajar sekalian Faslun Dan saya sayugia bahawa ada bagi engkau wiri pada zikir ha, Kelebihan berzikir InsyaAllah kita akan baca dalam minggu yang akan datang Alhamdulillah Kerana itulah saya usahakan pelajar-pelajar kita ni Bila dalam bak amalan Kita duduk kempen supaya kita belajar Ni sunnah amalanku dalam bak zikir kita dah ajar kita perisai muslim jadi kalau ada orang-orang tua kita yang duduk bagi lagi kitab-kitab zikir yang pelik-pelik tak usah duduk baca lah mari tunjukkan kita tengok mungkin di sana ada terdapat kesilapan dan kesalahan ataupun bawa hadis-hadis yang palsu yang daif yang palsu maka ini menyusahkan orang mencelarukan masyarakat wallahu alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ajma'in Walhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh